Oke, okay, assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, okay, hari ni Jumaat 15 hari bulan 10 2021. Okey, insya-Allah alhamdulillah Tuhan bagi rezeki dapat Honda Jazz. Honda Jazz. Honda Jazz hybrid 1.3. 1.3. 2013 ini edisi terakhir. Ini panggil ini Jazz GE8. Jazz GE8. Okey. Okey, nak tanya apa ni? Apa perasaan yang kecil dahulu? Start daripada Fatimah. Apa perasaan Fatimah? Ah, bila Fatimah? Panaslah sini. Ah, okey. Adijah pula. Kerja segembira kerja kereta baru. Ya. Yeah. Okey. Okey, Ismail. Rasa begitu. Hah? Pendapat saya ialah pendapat yang apa yang Ali sampaikan. Rasa saya best. Okey, Yusof, apa pasal Yusof? Tengok tadi expectation ni macam mana? Best. Panas sinilah. Rasa best. Harap-harap kita ni boleh tahan lama lah sampai kita sampai ketang dalam tak semua. Baik ayah boleh bawa cucu-cucu. Ah. Okey, Lokman. Lokman. Saya sangat seronok. Dan bunyi dia dan doa saya tu makbul. Okey, kakak. Sejuk muka. Sejuk apa? Tujuh dah. Rasa apa? Rasa bersyukur dapat kereta baru. Okey, yang paling grand, saya nak tanya apa perasaan ibu start mula daripada mula detik-detik kereta ni. Oh, daripada ofis. Tak, daripada mula cerita kereta ni. Kejut. Dan sekarang happy. Apa? Ismail. Semoga Aisyah ada peluang nak bawa kereta ni sendiri. InsyaAllah. Okey. Okey. Korang rasa muat tak kereta ni sumbat 8 orang ni? Okey, kereta ayah ke? Okey, kereta ayah ke kereta ibu lagi besar korang rasa? Ayah. Yo, yo. Tahu. Kereta ayah ke kereta ibu? Kereta apa? Kereta ayah. Benda ni. Tadi kereta ayah, tapi kereta ibu. Ibu. Kereta ibu. Sekarang ayah tanya pendapat. Kereta ini kereta ayah ni ke ataupun kereta ibu lagi besar? Korang rasa? Ayah ni. Yang ni lagi besar. Tak sebab betul tak? Tak. Sebab belum tahu. Ha. Tak. Sebab kita expectation. Kakak, kakak dulu lah. Kakak rasa kereta yang Honda pun ada city. Tak. Honda city terlebar. Ni dia macam ku. Okey. Okey, Lokman. Ya. Kenapa? Tak dua ibu dulu. Betul kata ayah lebih besar? Ya. Yeah. Sure. Bukan bukan kereta ibu lagi besar. Okey, Yusof. Nampak kecil tapi dalam kemungkinan besar. Tak. Jawab soalan aja, simple aja. Kereta ibu ke kereta ayah lagi besar? Tu je. Bagi macam kereta ayah lagi besar. Okey, Ismail. Kereta ibu, macam nak bagi tak boleh. Kereta ibu atau kereta ayah? Untuk bagi. Pendapat saya apa yang disampaikan oleh abang saya yang bernama itu. Hadijah. Kereta ayah ke kereta ibu besar? Kereta ibu, okey. Okey, Fatimah. Kereta ibu ke kereta ayah besar? Ibu. Okey. Kita akan sama-sama menyaksikan, okey, jawapan dia. Okey. Apa-apa hal yang besar duduk dulu, itu yang apa pangku yang kecil, okey? Okey. Sekejap. Okey, kita resmikan. Bismillah. Okey. Okey, kita akan sambung kemudian.